Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak sharekan dekat anda cara untuk buat kek coklat strawberry design ala-ala Korean style. Jika anda baru kali pertama menonton video di channel Sis Damia, boleh tekan butang subscribe dan tekan butang loceng di sebelah kanan untuk dapatkan notifikasi video yang terbaru. Langkah pertama, untuk buat kek coklat, masukkan 3 biji telur, 1 cawan gula, gaul bagi sebati, ayakkan 1 cawan setengah tepung naik sendiri, 1 sudu kecil soda bikarbonat, setengah cawan sebut koko, ayakkan sekali. Kalau ada yang berketul, tekan sikit dengan sudu bagi hancur. Gaul bagi sebati. Masukkan 1/4 cawan air panas. Gaul bagi sebati. Loyang yang saya gunakan saiz 6 inci. Sapu dengan sedikit minyak. Alaskan loyang dengan baking paper. Tuangkan adunan ke dalam loyang. Bakar pada suhu 170 darjah Celsius selama 50 minit dan mengikut kesesuaian oven masing-masing. Untuk topping kek, saya gunakan 2 cawan whipping cream dan dairy. Jangan lupa goncang kotak dahulu sebelum digunakan. Putar sehingga kembang. Untuk corak kek, kita hasilkan 2 bekas untuk warna. Saya gunakan warna pink dan warna biru. Kalau nak dapat warna yang soft, letakkan sedikit saja pewarna. Bila kek dah masak, terbalikkan kek. Tunggu kek sejuk dahulu. Potong kek kepada 3 bahagian. Anda boleh gunakan pisau. Letakkan kek di atas papan. Letakkan inti strawberry di atas kek, kemudian ratakan. Letakkan whipping cream dan ulang langkah yang pertama. Kemudian ratakan whipping cream di atas permukaan kek dan di tepi. Jangan lupa like dan follow Sis Damia 2 di Instagram dan Facebook. Terima kasih.